Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin. Wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi ishr li sadri wa yassir li amri wa hlul qadam min lisani amma ba'du. Tasam balik kita kita bantahan kepada Habib Muzin. Kita sudah bincang ni tentang perbincangan Topik dia sanad zaman sekarang ni. Ada zaman sekarang ni dak sahu jubi ijazah bisanad ni. Kalau oh, tak ada sanak ni Orang tak boleh pakai Tak boleh pakai ilmu dia lah Macam-macam ah, <tuh sesuatu> um, <milk> <StadiumStopiffs> uh, di tu lah ha, Dia cari sanak Sanak Kadang-kadang dia boleh ijazah Pakai serbel lah Ijazah Macam-macam nak ijazah Selawak tertentu Selawak yang rekor-rekor tu Dia mahu ada tak wali tu boleh bawa ijazah bersanak lah Kadang-kadang bawa ijazah apa kita Perhaga juga tak Bukan daripada Nabi Daripada tak guru Tak boleh. Daripada mimpi Setengah Tak apalah Sanak zaman sekarang ni Macam mana perbincangan ni di zaman kita sekarang ini masih banyak ahli hadis atau para syekh atau para penuntut ilmu yang masih melestarikan menyambunglah mem, mem, apa melaksanakan lagi kebiasaan para ahli hadis dalam meriwayatkan hadis dengan sanad. Ha guna sanad juga walaupun sanad dia bukan hafal dah. Dah ni banyak kena dengan kitab dah. Kitab tu sambung menyambung pun kepada anak murid pun. Ha dia serah tu macam dulu panggil munawalah lah. lah. Ha, surah kitab tu dipanggil ha, surah lah. Sehingga banyak di antara mereka yang meriwayatkan hadis dengan beberapa model sanad hadis di antaranya ha, sanad ha, zaman model ni kan macam mana. Ah dia okay, contoh ni Rasulullah SAW sahabat perawi tingkatan kedua, perawi tingkatan tiga, perawi tingkatan keempat, perawi tingkatan lima. Ha, penulis kita bersita. Ha, dah. Ha, ni tak ada masalah dah ni biasalah kutubusitah lah, Bukhari banyak lagi kita kata tadi. Lepas tu baru dia beri sanak kepada anak murid dia lah. Ngaji dia berhenti kau. taruh hadis kau. Oh, ni lah juga lah. Eh. Sampai dah sampai sekarang eh. Ni saya type, type trauma lah. Uh, per jenis pertama sanak ni jenis ni. Hak oh, ni bagus. Hak masalah hak lain ni dah. Eh. Sanak. Eh, ia tidak melalui kitab hadis. Ni, hak ni boleh cair ke dua ni. Sapa ke perawin ketiga. tiga ke empat lima macam-macam lah. Lepas tu sambung sanak-sanak-sanak. atau ya, ojak kita hadis ke apa. Sapa ke dia. Ni sanak jenis yang kedua. So anak ke jenis ketiga hak berat lagi tak ada tak tahu siapa-siapa dah. Daripada nabi tu. Nabi kedi ke apa tak tahu tu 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 siapa ke. So anak tak uh, jenis yang ketiga dah. Okay, pertama sanad bersambung kepada salah satu dari para penulis ha, kita kita lah. ada ada sanad di zaman sekarang ini yang bersambung hingga Imam Bukhari atau kepada Imam Tirmizi atau kepada Abu Daud nah eh, Ini. ni sanad kita lah. Haya seluruh sanak tu. Kepada anak murid tu. Berdasarkan kitab ni. Nah. Yang kedua. Sanak yang bertemu di guru-guru para penulis tersebut. Atau bertemu di para perawi. Yang lebih di atas ni lagi. Ni para guru dari para guru. Dari para penulis tersebut ni. Orang ni tahulah. Tapi yang atas lagi. Tak ada lagi kitab-kitab suhu tu dah. Ha, kitab-kitab mutabar. Kitab-kitab hadis tu. Kitab musnah. Kitab kapal sunan. Kapal tak ada. Di mana kitab layak ada sebut. Tapi bosanak ni. Nah. Ha, di bosanak. macam kitab sanad dia adalah memeh hak dada dan kita kita kata hadis ni hadis ketiga dia sanad melalui jalur lain hingga kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam tanpa melalui jalur para penulis kitab kita tersebut tak ada lah kita aa, tok tok guru hak ada dalam kitab nah kita kata hadis tak ada ah ya tok guru suku sakat ni tak ada lagi kitab kita uh, uh, apa perawi-perawi yang serupa dengan perawi-perawi dari kitab kita hadis tak ada dah di sini jelaslah Bahasanya fungsi sanad di zaman ini jika berkaitan dengan sanad hadis Nabi SAW Maka korang bermanfaat dari dua sisi ni ha, Kalau kita nak Duk suhu dia ni Beri sanak lah Ijazah lah Sanak kita lagi apa ni ha, Kalau kira ni Tidak merfaat sangat lah. Pertama kerana para perawi yang di bawah para penulis kitab kita hadis tersebut hingga perawi di zaman kita sekarang ini tidak boleh diperiksa kredibilitinya. Kerana biografi mereka tidaklah diperhatikan oleh para, para ulama Ini tidak termaktub kita kitab-kitab jarah hatta'li. Jadi ha, Untuk ambil berkat lah Sahaja Tapi dari segi Ada faedah dalam hujah dah you ada sanak tu guru hebat selama tu. Tu guru hebat pun nak murid setan ada tak leki kau segitu dah. Jadi kita tak boleh buat hujah dengan tu guru kita tu sampai dah ni dah. Ha, guru kita ni hebat selama pun jauh hebat perai-perai dulu. Ya. Perai-perai dulu kena kata kazab tu mungkin tu guru kita pun berat lagi kazab ataupun nak kan ada dulu dia straight lagi dah adaihnya Teguh kita lebih doaih daripada perawi-perawi kita ada dulu dah jadi masalahnya yang kedua nya kalaupun jika seluruh para perawi tersebut dari zaman kita hingga ke penulis kita ni kita dianggap sekah sekalipun maka kembali lagi kita harus mengecek para perawi dari zaman gurunya para penulis kita, kita hadis tersebut hingga Rasulullah SAW. Nah jadi kena jadi hujah kuat tak kuat Ia bukan berdasarkan Orang lepas dia itu ada hadis tu kuat ni Ada dah kita kitab dah Orang jahat Baik setahun mana Alim setahun mana Atau jahat setahun mana Tidak terjejah Pasal hadis tu sama lah Tak berubah hadis tu disebabkan ke uh, Perai-perai ke dia Sampai sama sekarang ni Ada hak jahat sangat pun Iblis ni Ataupun Ada baik sangat Puan Melekat pun Kalau ada pun Tidak jejah hadis tu Sebab hadis tu sama Ada uh, hadis yang tidak berubah Kalau nak bahas apa Di segi manuskrip dia Manuskrip original apa yang kata ah uh, apa Firobri Lagak apa dah sanak kitab ni sanak kita ni ada anak-anak murid tok guru Imam Bukhari kalau berlain ni terbahak tu dari segi manuskrip asal ah uh, dia tahqiq tapi dari segi hujah ni tak jadi hujah dah eh tak jadi hujah dah orang-orang okay, -orang kedian ni nih. sebabnya dia tak sama je nah kitab tu dia tidak berubah dah uh, maka seakan-akan Uh, kita cek ngecek lah cek langsung para perawi, perawi terdapat dalam sanad sanad terdapat dalam kitab kitab hadis tersebut sahaja tak perlu cek dah lepas tu jadi keberadaan isnad sanad sanad dari zaman sekarang hingga menyambung kepada penulis kitab kitab hadis tersebut kurang berfaedah dari segi hujah lah ha, eh. itu kalau tidak mau dikatakan tidak ada faedahnya dah ha, tak ada faedah pun dah kalau kita jahat baik jahat baik setahu mana jahat setahu mana pun selagi tidak ada kaitan dengan ubah isi kitab kita tak serupa belaka pas zaman dulu ni jadi tidak ada Fungsi pun dia. Untuk. Uh, Berbangga-bangga. Dengan sanak. Ni. Supur. hak okay, Tak ada sanak. Hadis pun dia. Dia baru di Kita hadis tu. Uh, dia boleh royak Kekuatan hadis. Hujah dia kuat lah. Okey. Oh, ada ijazah. Uh, Ni. Boleh. Sama ada. Hak betul-betul ngaji. Hak ngaji. tu hak sikitlah Hak sistem. Humanity. Ke sistem. Uh, darul hadis. Ini apa. Kestel tu. Oh, kita kata tehil lah. Sebab dia baca susul. Daripada muka surat pertama. Sampai akhir. Baca pendengar-pendengar pelik kurat dah. Ha, saya nak kadang-kadang dia ambil sanak nak kitab Tok Guru Dia Jumpa Tok Guru baca sikit ya, Dia hadis. Tok Guru dia pun beri jazah dia dah. Oh ni kat segi ya, tak kemah mana. Dia nah, baca pun tak baca habis lagi kitab hadis. Ya. Nah. Ha, lepas tu. Uh, tapi. Ha lah. Tapi kalau dia, kalau orang tak ada sanak pun dia berhujud dengan ambil kitab-kitab hadis tu. Kekuatan sanak yang boleh baca kekuatan hadis. Dengar orang okay, ambil sanak kitab dah. Tapi tak kerti. Ilmu jaruh tak adil tak erti Takhrish hadis tak erti Pula tahkik apa-apa Cek kekuatan hadis Jadi tak kuat jugalah Hujah je gitu lah Ada pun jenis isnat yang ketiga ni Iaitu perawatan hadis yang diriwayatkan oleh seseorang Di zaman sekarang hingga ke zaman Rasulullah Tanpa melalui jalur para penulis kitab-kitab hadis Di atas maka tentunya kita akan mendapatkan Minimal sekitar 20 orang perawi dan 20 orang perawi tersebut tidak mungkin kita cek kredibiliti mereka kerana tidak adanya kitab-kitab al jarrah wa Ta'li yang menjelaskan biografi mereka dan majuhan. Lah. Nah, masalah masa Allah sekali sama telah. Nah, Azami punya kitab pada kitab-kitab hadis dulu pun tak ada. Nama perawi-perawi itu jadi masalah Allah. Lah. Dari sebab-sebab ilmiah, eh, sebab, dari sebab-sebab inilah maka terlalu banyak para penuntut ilmu yang berpaling. Dari mencari sanat hadis-hadis Nabi di zaman sekarang ini kerana tidak ada faedah besar. Yang boleh dia peroleh ni, ambil sanad zaman dulu ni tak ada faedah besar sebabnya tidak tak boleh jadi hujah dah. Dia hadis tak tahu kuat kau mengarut dah. Namun meskipun demikian masih saja ada para penuntut ilmu dan para ulama yang masih melestarikan meneruskan periwayatan hadis dengan sanad-sanad tersebut. Untuk melestarikan, untuk meneruskan lagi lah adatnya para ahli hadis. Ambil keberkata lah dia. Akan tetapi, sama sekali tujuan mereka buka untuk jadikan senjata sebagaimana senjata yang digunakan oleh Habib Muzir dan para pengganggunya. Jadi, ambil tu untuk berkat. Tapi, untuk buka sebagai hujah. Hujah, dia kena keadaan ilmiah. Nih, buka keadaan ngaku. Dia ni, ilmu hebat. Ngaku sahaja. Tiba-tiba, nak waktu tujuan hadis betul-betul. Nak cek hadis betul-betul. Tidak jadi hujah. Nah. Okay, pembodohan masyarakat Muslim Indonesia. Ni, ha, ni masyarakat Muslim Indonesia ke Malaysia sama macam ni. Habib Muzi sering menyebutkan kalau ia memiliki sanat sehingga mengesankan uh, seolah kita nampak kan, bahawa ilmu yang dia perolehi menyambunglah. sama menyambung hingga Rasulullah SAW. Uh, seolah Habib kata ilmu dia ni lah. Ha, inilah yang dikenal dalam sekte Islam Jemaah dengan Islam Mangkul. Ha, dia. Islam Jemaah ni ajar sesat di Indonesia. Islam Jemaah pun dia pun dipanggil Mangkul. Dia. Ada ijazah lah kita tak. Kemudian untuk mendukung Aksi ini maka Habib Munzir menuduh bahawa para ulama Wahabi tidak seorang pun memiliki sana. Ya. masalahnya. orang dengar sebelah pihak. dengar Habib-habib kata dia. Ataupun set-set kata orang ni tak ngaji usti, tak ada sanak ke apa dah. Kita mana ni? Bahkan tidak seorang pun yang hafal 10 hadis serta sanaknya. Oh, seolah-olah gitu ya. Sungguh ini merupakan kudustaan dan pembodohan terhadap masyarakat Indonesia. Ya. Jadi orang Arab ni bodoh. Orang Melayu Indonesia. Kau, ya mereka hafal dia kuat orang Arab ni mudah dengan apa ni jadilah jadilah pembodohan ini menjadikan para pengkagum dia Habib Muzi memahami bahasanya seluruh ilmu tanpa sanad tidak boleh terima dia kalau ilmu ni tak ada sanad ngaji ke biarlah ikut al-Quran hadis betul dah oh dah baca Quran sesat baca hadis sesat belajar tok guru ni Uh, metok dengan ibu tangka agak apa ilmu imu roi hadis palsu ke apa tak sesat dah Eh, so tu gitu ada. Ini mu tak apa sanak je sesak dah. Tak tak terima. Tapi ini mu hak ngaruk ada sana ada ijazah, ijazah Apakah serbai, ijazah tangkal, ijazah kayu kokar dah. Oh, tu tak sesak dah. Ijazah gabus tu dah. simbol selipa replika dah. Berhala replika dah. Oh, jadi tak sesak dah. Oh, ini masalah ni. Orang memiliki sana seakan-akan maksum, terjaga dari kesalahan. Kerana ilmunya mangkul ke. Iaitu sampai kepada Rasulullah Sallallahu alaihi wasallam. Ha ni pun masalah dia. Soalah maksum dah. Tak boleh kritik pendapat dia tu. Soalah pendapat Nabi dah. Kerana dia sanad. Meskipun hal ini mungkin saja tidak terucap secara lisan mereka akan tapi sikap mereka dan pembelaan mereka terhadap Imam Ibnu menunjukkan akal hal itu. Soalah tak salah dah. Tak akan sesat habib-habib ni. Orang yang memiliki sanad hingga ke Imam Syafi'i seakan-akan paling faham. Tentang perkataan Imam Syafi'i kerana ilmunya mangkuk ini sampai kepada Imam Syafi'i soal gitulah. Jazah uh, mazhab apa gitu ke dah. Soalnya dia lah. Uh, tonggak mazhab Syafi'i lah. Pendapat dia tu serupa mazhab Syafi'i lah. Okey, sanggahan. Sanggahan terhadap propaganda Habib Muzik ini dari banyak sisi lah. Kita sanggah pertama. Tuduhan Habib Muzik bahawa para ulama Wahabi tidak memiliki sanad merupakan tuduhan yang sangat-sangat dusta lah. Jangan ke para ulama besar Wahabi. Teman-teman saya, ustaz-ustaz yang ada di Indonesia sekalipun ya. Eh? Saja banyak yang dikisah eh? nak ya. Ha, jadi tak nanti kau ulama besar tu. No. Oh, kata Wahabi apa dia. Ha, doktor apa. Syekh Memba, Syekh Ustaz Amin, Syekh Syekh Besar tu no, lah. Syekh yang Syekh apa ni banyak sanak tu. No. Ha, ah, Jadi hak. Hak kau oh, Indonesia, ya? ustaz-ustaz Indonesia apa ada sanak yang banyak dah. Jadi janganlah sampai. Uh, Habib Muzik ini merasa ia adalah pendekar sanak satu-satunya dia. Kerana pendekar-pendekar junior Wahabi ternyata sudah banyak memiliki sanak. Ha, Budak-budak kecil Wahabi junior. Okay, senior dia junior. Budak -budak. Oh, banyak sanak dia. Uh, ia uh, tu dia sahaja dah. Soal orang lain tak ada sanak tak untuk guru macam-macam lah. Yang macam -macam lah. kedua terkhususkan tuduhan Habib Muzik terhadap Syekh Albani. Bahawa beliau tidak memiliki sanak dan hanya seperti tong kosong sahaja yang menipu umat. Ha. Maka ini merupakan tuduhan dusta dan sangat-sangat keji. Syekh Albani mempunyai nah sanad ada dan nah, ini merupakan perkara yang makruf diketahui umum lah. Beliau memiliki ijazah hadis dari Al-Lamah Syekh Muhammad Rawi At-Tabakh Al-Halabi. Nah, ini apa kata tok guru sanad hebat ni di syariah ada Syekh Muhammad Rawi At-Tabakh Al-Halabi yang kepadanya lah beliau mempelajari ilmu hadis dan mendapatkan hak untuk menyampaikan hadis darinya. Ha, silakan lihat Hayat al-Albani wa wa asaruhu wa, wa sana'. Asalah ulama al alihi karya Muhammad Ibrahim al syaibani halaman 45 hingga 46. Syekh Albani pun telah menegaskan hal ini dalam beberapa kitabnya seperti dalam kitab Tahzir As-Sajid halaman 84 hingga 85 dan juga kitab Mukhtasar A'lu halaman 78. Dan sebahagian sebahagian murid Syekh Albani seperti Abu Ishaq Al-Huwaini mengambil sanad daripada Asy-Syekh Albani silakan lihat ni al hadis ni. Jadi Syekh al ni ini yang ambil sanad. jadi so lagi Syekh Al-Bani ni dia tak suruh sanad mudah-mudah orang okay, yang anak murid yang hebat hebat-hebat baru dia bagi sanad dah, baru ada harga dia. Ni orang kapu bahasa Arab tak reti pun dia. Habis-habis ni beri ijazah bagi sanad. Dia beri habis dah. Ijazah amal dia lah, sanad nak kada dah. Maka kada kita ni tulis belakang nak suruh sanad dah. Ha, sanak kita. Oh ni tak tiba baca betul apa jelah. Nah. Jadi kita benda tu kita kata over lah. Lebih bukan berkat tu jadi ngaguk dah. Lebih lebih hak dah. Sekarang lah, aku rejo pun tu guru sikit kau dah boleh sanak tahan lah. Tak tak habis kitab pun oh, ni dok. Bakal tulis buku Yang setengah ni. Jadi tidak ada arti ya, meng, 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 mengurangkan nilai sanak atau ijazah ilmu tu jadi kurang nilai lah. Macam kita doktor lah. Nak, nak, doktor, nak, tubik doktor tak? periksa tak lepas tak tahu gus kago apa harga doktor bagi juga ijazah kod doktor jadi ngau kosih lah begitu juga kalau pun dengan tidak ada kelayakan ni we ijazah kita pada hadiah ni baca kitab betul, betul dah jadi oleh sebab itu ulama yang bertanggungjawab dia tak akan suruh ijazah sana ilmu ni kepada ijazah kita bagapo kepada yang tidak layak nah kalau hak street ni nak jaga kena supaya nilai ijazah tinggi ya siapa yang anak murid yang hebat-hebat saja bagi bagi dah atas, atas at istihad masing-masing. Cuma nak ibu ini begitulah hakikatnya ijazah sanak ke apa ni. Kemudian kenapa begitu berani Habib Muzi mensifati Syekh Albani dengan tong kosong? Bahkan Habib Muzi mengkhawatirkan hancurnya umat kerana tipuan tong kosong ni. Dia kata Syekh Albani tong kosong menipu dia. Subhanallah. Penipuan apa yang telah dilancar oleh Syekh Albani? Wahai Habib Muzir, ataukah anda yang sedang melancarkan penipuan kepada umat bahawa yang tidak punya sanak fatwa ni batu? Hmm, nipu dia. Tak ada sanak kat. Kalau betul tak ada sanak pun tak boleh pakar Kalau betul ni pakai. awak pun syaitan. Dalam hadis sahabat tu, Abu Hurairah ke apa, syaitan ajak Abu Hurairah. Tak boleh syaitan lagi baca ayat kursi. Nabi kata dia, dia betul ayat walaupun dia penipu besar. Dia benda betul ada hujah yang kuat. Tak kira lah ni orang tu penipu besar pun tambah-tambah orang ni sekarang dah tak ada sanak kalau betul tak ada sanak dah bukan tak boleh jadi hujah tetap kalau dia bagi fakta yang kuat boleh buat hujah lah. ha, dah Hakikat ketiga, kaum muslimin telah faham bahawasanya sumber hukum mereka adalah Al-Quran dan hadis-hadis Nabi SAW. Nah, buka ijazah anak lepas tu dah. Nak mengesah kekuatan hadis tu lah. Demikian juga ijma' para ulama' tu sumber hukum al-sunnah al-jama'ah dan terjadi dan tak kala terjadi perselisihan pendapat maka Allah memerintahkan kita untuk kembali kepada al-Quran dan sunnah Allah taala berfirman fa in fi shay'in farudduhu ila Allah Rasul in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir zalika khairu ahsanu ta'wila jika kalian berlainan pendapat tentang sesuatu perkara maka kembalikanlah ia kepada Allah yang al-Quran dan Rasul sunnahnya jika kamu benar-benar beriman kepada Allah dan hari kemudian jadi mereka itu lebih utama bagimu dan lebih baik akibatnya Surah an Nisa yang 59. Allah tidak pernah mengatakan kembalilah kalian kepada orang yang bersanak. Tak ada lah. Orang yang ada sanak ni bukan hujah ha, Alhamdulillah Al-Quran dan hadis-hadis yang sesuai telah dijaga oleh Allah. Ha, jadi Allah jaga dah dengan kitab-kitab tu. Bukan okay, dengan sanak lepas tu dah. Dengan kitab-kitab yang ada tercetak banyak ni dah. Juta-juta cetak ke hadis kita hadis kita. Jadi dengan apa ada tahqiq ke apa ni Orang oh ni jaga belaka dah nah nah okey keempat propaganda hak muzik ini sama sekali tidak pernah dilakukan oleh para ulama dari mazhab manapun baik dari mazhab Imam Abu Hanifah atau mazhab Imam Malik atau mazhab Imam Ahmad atau mazhab Zahiriyah bahkan tidak seorang pun dari ulama mazhab Syafi'iyah yang mengigau dengan propaganda hak muzik ini tak ada berhujah dengan sanad kalau kita baca kitab kita kitab besar kita kita apa ada ulama-ulama dulu berbahaga apa tak ada membangkit ke soalan sanak nah. tak ada mereka bangkit mu tak ada sanak ngaji tak ada nah tolak ijazah ke apa tidak you tengok hujah silakanlah buka kitab fiqh dari mazhab mana pun atau kitab akidah dari mazhab mana pun atau kitab hadis dari mazhab mana pun atau kitab usul fiqh dari mazhab mana pun tidak seorang pun dari para para ulama dari para ulama pernah berkata fatwa anda tertolak kerana anda tidak bersanak ada sebut ada jumpa tak ada lah. Selain terjadi perdebatan dalam masalah fiqah di kalangan para ulama mazhab. Namun tidak seorang pun dari mereka tak kala membantah yang lain dengan berdalih. Pendapat anda batal kerana anda tidak bersanak. Ha, dah cari dah kita tak jumpa dah. Jangan ni baru jumpa bunyi gitu. Lama dulu tu ada jumpa dah. Istilah pun tak ada sanak. Bahkan tak kala ulama al berdebat dengan para ulama' bid'ah dalam masalah akidah. Maka para al ulama al-Sunnah membantah dengan cara menyebutkan dalil dari Al-Quran dan as al sunnah Ya Nabi zaman, zaman sahabat zaman tabi'in zaman lah Abu Hasan Asy'ari pun dia tak pun ber, dia berhujah dengan oh, tak ada sanad yang berhujah dengan aku as sunnah ni sama sekali mereka tidak pernah berkata kepada Allah bin kalian di, di atas kebatilan kerana tidak bersanad tak ada yang gitulah dah padahal mereka ni tak ada sanad ilmu kalam ni daripada ilmu Aristotle Plato dia dah Kerananya propaganda Habib Muzik ini merupakan hal yang sangat-sangat lucu dan konyol. Tidak seorang pun yang pernah menelaah kitab-kitab para ulama akan terpedaya dengan propaganda ini. Yang terpedaya hanyalah orang-orang awam yang tidak mengerti kitab-kitab para ulama. Yang tidak mengerti tentang ilmu hadis dan ilmu sanat. Sebagaimana Nur Hasan Ubaidah berhasil menipu dan membodohi banyak orang-orang awam yang jahil sehingga terperangkap dalam jaringan sekte Islam Jemaah lah. ni ajaran sesat Islam Jemaah lah. tipu ni orang-orang apa ni. tak kena ngaji dah. Wallahul musta'an. Jadi Habib Muzi pun tipu pengikut-pengikut dia lah. Habib-habib ni lah. Ha, dia pergi besar kubur lah. Ziarah lah. Benda tu kau Tak ada. Ulama' kata boleh eh. Ulama' Nusnah Jemaah. Khurafat semua kata khurafat. Kecuali ada Buda. Ha, lah. nak sesat. Jari sesat ni. Hmm. Buat pergi kubur Nabi Hud tu macam pergi Mekah. Tahu macam tahu macam ada upacara haji di Tarin di Hadramaut di Ziarah Jadi benda tu nampaklah lah kisah kufur aku syirikkan mudah dilak Sebab Sepatutnya kita membesarkan Allah, mengagungkan Allah dengan a uh, gi upacara haji di Kaabah ni dah. Ni tak. So, upacara haji di a uh, kubur Nabi Hud deh. Uh, membesarkan Nabi Hud seperti membesarkan ni jadi pah -pah -pah mendekati syiriklah. Uh, Kelima kalau pun kita menerima sanat yang dimiliki Habib Muzi, maka kita harus mengecek para perawi terdapat dalam sanat tersebut. Kalau kita nak suruh nak cek sesuatu, Orang Oh, berat dah dah. Malik dari Habib Muzi ni, gurunya lalu guru dari guru Habib Muzi tersebut kita cek status perawi kuat tidak dah. Tentunya kita tidak akan mendapat keperkatan para ulam, para imam al-jarh wa ta'adil seperti Syubat al-Hajjaj al-Bukhari, imam Ahmad al Yahya bin Sa'id dan lain-lain tentang guru-guru Habib Muzi. Jadi kita tak jumpa tak guru -tuk guru Habib Muzi ni kuat setahun mana sebab tak ada dah kitab-kitab tentang perawi dah. Maka para perawi tersebut guru-guru Habib Muzi dan ilmu hadis dihukumi sebagai para perawi yang majuh para majuh ni tak dipakai lah, hujah ni. Demikian juga kita harus mengecek kredibiliti hafalan dan kesiqahan Habib Muzi sebagai perawi. Dan salah satu mata rantai sanak yang ia miliki pun semua kena cek lah. Apakah Abid Muzi Al-Musawwa adalah seorang perawi yang siqah yang kredibiliti hafalannya baik dan tinggi? Ataukah malah sebaliknya sering pelupa atau tidak memiliki hafalan sebenar pun? Ha, dah. Kemudian dilihat juga dari kejujuran. Dalam bertutup katanya, na, kerana jika kita menerapkan keedah para ahli hadis, maka jika ketahuan seorang perawi pernah berdusta sekali saja, bukan pada hadis Nabi SAW lagi. Nah pada benda lain akan tapi dusta pada perkara yang lain maka perawi ini dihukumi muttaham bil kazib tertuduh dusta dah dan periwatannya tertolak atau tidak terima bagaimana lagi jika ketahuan sang perawi telah berdusta berkali-kali bagaimana lagi jika kedustaannya tersebut dalam rangka untuk menjatuhkan para ulama dah uh, fitnah orang okay. ya ke dah sebagaimana Habib Muzim memiliki sanad Ternyata terlalu banyak para penuntut ilmu wahabi yang juga memiliki sanak juga dah. Bau jauh macam mana dia pada sanak. Kalau kita Habib Muzi di sanak. Tok guru tok guru hak ulama wahabi pun ada sanak. Hebat juga dah. Maka fatwa siapakah yang terima dah? Apakah fatwa Habib Muzi ataukah fatwa para penuntut ilmu wahabi tersebut? Nah. Hanya saja Habib Muzi mengesankan kepada murid-muridnya. Yang mempengaruhi dia murid-muridnya. Bahawa para wahabi tidak bersanaknya. Ini merupakan kedustaan yang sangat nyata seperti terangnya matahari di siang bolong. Ya. ngaji. So, nasita kita adih. Ya. Dia mungkin tak mengaji mana. Ya. Tiba-tiba tu dia tak mengaji. Ya. Ha, dah. Ketujuh, ngomong-ngomong manakah yang kita tak ikuti dah. Percakapan siapakah yang kita akan ikut. Islam Jawa'ah al Nurul Hasan Ubaidah. Yang lebih dulu punya sanak daripada Hamid Muzir dah. Puluhan tahun yang lalu dah. Jadi, Nur Hassan ni dia Islam Jemaah Sesat tu dia awal lagi sebelum Habib Munzir lagi dah. Belum tahu pula tahu dah. Dah dia kalau kira Lebih dekat dah sanak dengan Nabi dah. Ataukah kita ikut Habib Munzir yang baru-baru saja memiliki sanak? ikut ke mana dah? Kedelapan. Bukankah sering dua orang yang sama-sama memiliki sanak ternyata saling bersisih? Lihat saja bagaimana para ulama saling bersisih pendapat pemahaman dalam banyak permasalahan agama Sehingga timbullah mazhab-mazhab yang berbeza-beza. Walaupun hadis sama, bukan kerana fahilan Nah. Bukankah Bukankah para ulama besar pengikut mazhab Syafi'i memiliki sanad akan tapi sering bersisih dengan para ulama pengikut mazhab Hanafi yang juga memiliki sanad? Nah. Bukankah Imam Ibn Hazm yang juga bermazhab Zahiriyah yang beliau banyak meriwayatkan hadis dengan sanadnya dalam kitab beliau Al-Muhalla? Ternyata banyak melisihi para ulama empat mazhab yang juga memiliki sanad. Bahkan, bukankah Imam Syafi'i yang memiliki sanat, yang pernah berguru kepada Imam Malik, yang juga memiliki sanat, ternyata masing-masing dari mereka berdua memiliki mazhab yang tersendirinya. Imam Syafi'i ini sambung sanat Imam Malik kalau kira-kira, tapi berbeza pendapat juga dengan Imam Malik, teguh-teguh dia. Demikian juga halnya antara Imam Ahmad yang berguru kepada Imam Syafi'i, berbeza pendapat juga anak murid teguh-teguhnya. Dari sini jelaslah bahawa isnad tidak melazimkan satu pemahaman yang sama. Bahkan orang yang memiliki satu isnad boleh sahaja berselisih faham. Bahkan boleh jadi murid menyisih pendapat gurunya. Lantas bagaimana boleh dianalogikan, diperbandingkan jika Habib Muzi memiliki sanat, lantas secara otomatik lebih faham tentang agama. Eh, yeah. kalau dia ada sanat, salah kalau ia tak ada sanat. Salah kalau ia nak ada sanat. Salah kalau tak ada sanat pun, uh, bukan jadi hujung. Ya. Yeah. Sebabnya anak murid tak guru biasa tu. Sama telah orang okay. yang tidak berguru dengan jalur kita. Ni. Kesembilan, orang yang memiliki salat yang sahih dalam periwatan hadis. Tidak mesti lebih faham tentang agama daripada orang yang sama sekali tidak memiliki salat. Ah, ha, bila tu dah. Maka bagaimana lagi orang yang memiliki salat yang do'if kerana banyak perawi yang menjauh dah. Habib Muzi, tak guru dia, tak ada pada kita jarah tak ada dah. dah. Macam mana? Supa dah orang no, lain. Like. Pukul kapal dah pun. Ya. Dari segitu. tak ada hujah pun. Al-Imam Bukhari telah membuat sebuah bab dengan judul Babun Qalin Nabi SAW Rubba Mbalagin Al-Aim Bab sabda Nabi SAW Betapa seringnya orang yang disampaikan lebih faham dari orang yang mendengarkannya. Kadang-kadang dia timur ilmu. Dia, sab, dia tak payah mana dia. Ha, dia. sekadar menghafal. Cuma dia sampai ke jenis seterusnya. lebih payah dia. Mungkin Ya. Begitu juga kita cikgu sekolah mengajar anak murid begitu je. Ya. Kadang-kadang anak murid kita lebih aplikasi lebih dia daripada kita ni. Jadi ilmu mesti diajarkan walaupun tok guru tidak sehebat anak murid. Ya. Gitu nah. Ya. Jadi Imam Bukhari membawakan sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Li yuballighu li yuballighu asy-syahidi, li yuballighu asy al al-gha'iba fa inna asy-syahida asa ay yuballigha man huwa a'lahu minhu." Hendaknya yang hadir menyampaikan kepada yang tidak hadir. Kerana boleh jadi yang hadir menyampaikan kepada orang yang lebih faham daripada dia hadir Al-Bukhari nombor 67 Jadi dia sapa ni tok guru sapa kan murid anak murid muri ni lebih faham daripada tok Al-Hafiz bin Hajar berkata wal muradu rubba muballaghan anni aw a'i afhamu lima aqulu min sami'an minni. Maksudnya iaitu boleh jadi orang yang disampaikan kan, sabdaku lebih menguasai iaitu lebih faham tentang sabdaku sabda Daripada yang mendengarkan langsung dariku, rujuk fatwa baru di satu musalah kini berapa? Rasulullah SAW juga bersabda. Nadzar Allah amran sami'a minna hadisan fahifazahu hatta yuballighuhu fa rubba hamil fiqh ila man huwa afqahu minhu wa rubba hamil fiqh laysa bifaqihin." faqih. Semoga Allah menerangi wajah seorang yang mendengar sebuah hadis dariku dari dia menghafalkannya hingga menyampaikannya. Atau dia, dia buat dah kerja Islam, kerja agama ni. So kau aku ni dia sebenarnya apa kerja dengar ya apa ingat ya dia uh, dia beritahu dah. Boleh jadi seorang membawa faqih, yakni ilmu kalau ia sampai kepada yang lebih faqih daripadanya dia. Ya ilmu tu ringkas saja daripada dia. Dia beri kepada anak, anak murid dia lebih faqih dah, lebih mendalam pemahaman terhadap dalil ni. Dan boleh jadi seorang membawa faqih ilmu akan tapi ia bukanlah seorang faqih. Ada juga dia bawa fikir ilmu tak pepeh ke sekarang dah. Uh, ha, dia riba hadis yang kapan hadis tapi tak faham tak kapan banyak beribu-ribu hadis yang apa dah tapi tak faham tak boleh syarah mana dah ha, uh, tak pelik lah Nabi kata ni mungkin mana hadis raya Abu Dha' nombor 3000 atas yang berdua Atrimizu nombor 2000 atas yang berdua Ibn Majah nombor 230 hadis ni menjelaskan bahawasanya boleh jadi seorang memiliki raya hadis akan tapi tidak faham dengan isi kandungan dari hadis tersebut serta tidak boleh mengambil dan mengeluarkan hukum-hukum dari hadis yes, tersebut. So, Biasa benda ni Al-Munawi Syafi'i berkata, Rubba hamilun fiqhin ghair faqihin. Atau ghair mustambitu ala ilmu al-ahkam. An tariq al-istidlal. Bal yahmilu al-riwayah. Min ghair ayyakun lahu istidlalan betapa banyak pembawa fiqh ilmu namun tidak faqih iaitu tidak mengambil menggali ilmu hukum-hukum dengan cara pendalilan akan tetapi yang membawa riwayat tanpa memiliki sisi pendalilan dan pengeluaran hukum Faidul Qaridi pak Muksa Said Jabdah kerana ilmu dan kefaqihan bukanlah dengan banyaknya riwayat dan banyaknya sanad kerana boleh jadi ada seorang yang memiliki banyak riwayat dan banyak sanad akan tetapi tidak faham pun atau kurang faham dengan isi dari kandungan dari hadis-hadis yang diriwayatkan, ada juga kita dah pengaji. Bahkan orang gaji hak biasa ni ialah mengaji sunnah sita. Baca tapi tak payah-payah -pay -pay padalah. Sebab dia tidak baca syarah hadis lah, dia tidak mengkaji pada mengaji dulu lah. Ha, itu biasa. kali, -kali orang mengaji universiti, tak ada sangat banyak pun dah. Mengaji universiti Tapi kepahamannya lebih daripada hak mengaji. Terlaki daripada muka suka pertama hingga akhir. bila dia tidak praktikkan dengan membaca, mengkaji lagi dah. ابن بطال رحمه الله بركته وقال نفع عليه... وقال نفع عليه السلام العلم أما لا يفهم له بقوله ربح من فقه لا فقه له، لا فقه له، وقال مالك: ليس العلم بكثرة الرواية، وإنما هو نور يضعه الله في القلوب. يعني ذلك فهم معاني واستنباطه Dia kata apa dah? Nabi AS sungguh telah menafikan ilmu dari orang yang tidak memiliki pemahaman. Sebagaimana dalam sabda beliau, betapa banyak orang membawa fiqh, membawa ilmu dah. Akan tapi tidak memiliki kefakihan. Dia tak fakih pun. Jangan tak guru pun. Walaupun itu guru dia tidak fakir. Biasa ni anak murid lebih fakir, lebih alim Lebih memahami. Imam Malik berkata bukanlah ilmu dengan banyaknya perawatan akan tetapi ilmu adalah cahaya yang Allah letakkan dalam hati. Maksud Imam Malik adalah memahami makna-maknanya dan istimbaknya nak keluar hukumlah, pengambilan hukum darinya. Syarah Sahih Bukhari karya Ibnu Battal di satu muka Kesimpulan dari hadis ini pertama. Boleh jadi seorang memiliki riwayat atau sanad sanak ini sanak kita gapai ijazah kita akan tapi tidak faham dengan kadogan dari hadis yang ia riwayatkan. Yang kedua boleh jadi seorang memiliki riwayat dan sanad akan tapi orang membaca hadis yang ia riwayatkan lebih faham dengan isi hadis daripada orang yang memiliki sanad. Ada juga dah. Ah Sungguh sangat menyedihkan. Jika kita dapati seseorang memiliki sanad akan tapi tidak mengerti ilmu hadis, Ya, kata ada sana tapi kalau bercakap bab ilmu hadis kita nampak dia janggal. Macam ada setengah ngaku cicit hak ke 38 tu lah dia. Kalau oh, nak baca hadis Nur Muhammad, lepas tu dia dia, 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 dia bergambar dengan lah, tok guru hadis di apa di Maghribi lah. Tapi kita tak pelik lah Mengaji Gapur siapa ke benda yang sangat mudah ni dok. Jadi imam hadis ni tentang kepalsuan Hadis Nur Muhammad ni dia duduk baca relax ya. Sana itu hanyalah sebagai topeng yang melindungi kebodohan dan ilmu hadis sebenarnya. Ya. Bobos anak, tapi jahil hadis. Sehingga tak kalisannya mula berbicara tentang ilmu hadis. Akhirnya ngawur. Ngawur kosin lah. Ngawur. Nampak lah. bodoh budok, budok Baru mengaji hadis pun tahu dah. Tiba-tiba dia mengaku ada ijazah. Ada sanat dengan apa ilmu ni. Tiba-tiba cakap mengawur kosin Mbak hadis lah. Apalagi murid-murid dan para pengkagum Habib Mursi yang begitu mudahnya diberikan ijazah oleh Habib Mursi. bodoh-bodoh. Ah aku kau kau tak tahu ka dah baca bahasa Arab tak reti dah Usul fiqh kau ga usul hadis tak reti ka dah ijazah ha, so, Ah sudah boleh ijazah sanad kau ni Ah ha, silakanlah perhatikan yang di bawah ini Ah ha. ha, pengagah Muhammad berkata dengan hormat saya hendak belajar pada Habib walau sementara baru sebatas lewat internet nak belajar dah ha. mohon izin belajar kepada Habib yang bersanad Keguruan. sampai kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang kedua, mohon ijazah untuk pengamalan amalan ahli sunnah wal jamaah. Habib Muzi pun menjawab saudaraku yang kemuliaan selamat datang di web para pencinta Rasulullah SAW. Kita bersaudara dalam kemuliaan. Pertama, saudara kita tercinta, saya belum pantas menjadi murid yang baik. Bagaimana saya menjadi guru? Kita bersaudara dan saling menasihati kerana Allah. Namun, sanak keguruan anda telah berpadu dengan sanak keguruan saya hingga kepada Rasulullah SAW. Gabur sanak. Saya ijazah kepada anda, sanak keguruan saya kepada anda yang bersambung sanaknya kepada guru mulia. Kita hingga Rasulullah SAW, ini ia adalah sebagai mata rantai, rantai emas terkuat yang tak boleh diputus di dunia dan di akhirat. Jika bergerak satu mata rantai, maka bergerak seluruh mata rantai hingga ke hujungnya, iaitu Rasulullah SAW. Semoga Allah SWT selalu menguatkan kita dalam kekeluhuran keluhuran dunia dan akhirat bersama guru-guru kita hingga Rasulullah SAW. Ha, ada. Ibu saya habis. Kebenaran ada ijazah ni. Saya ijazahkan seluruh zikir salafus salih sama doa, doa rijal sanat dan semua doa dan zikir dari seluruh para wali dan salihin. Munajat dan zikir para ahlu siddiqi. As-siddiqiyatul qumrah kepada anda. Ijazah sempurna yang saya terima dari guru mulia kita Al-Allama al Al-Muslim al al, al muslim al habib Umar bin Hafiz yang sanadnya muttasil. Bersama kepada segenap para ulama, muhaddis, para wali dan solehin. Ijazah ini mencakupi seluruh uh, surah dari Al-Quran. Wirid, zikir, amalan sunnah dan doa Nabi Muhammad SAW. Dan doa para Nabi dan doa seluruh umat Muhammad SAW. Dan seluruh hamba Allah yang salih. Semoga anda selalu dalam kemuliaan zikir dan cahaya munajat mereka amin saya ijazahkan kepada anda sanad al-Quran Al Karim Al dalam tujuh kira'ah. oh sanad qiraah boleh juga untuk mengaji kira'ah. boleh oh dia kan dah payah ni bagi sanad bayar seluruh sanad hadis riwayat imam sabah ah. oh tujuh kita ada seluruh sanad hadis riwayat muhaddisin lainnya oh kita ada lain juga seluruh fatwa dan kitab syariah dari empat mazhab yang syafi'i, maliki, hambali dan hanafi. Dan seluruh cabai ilmu Islam yang semua itu saya terima dan ijazahnya dari guru mulia Al-Allama Al-Musli Al-Habib Omar bin Hafiz. Yang bersambung sanaknya kepada guru-guru dan imam-imam pada mazhab syafi'i dan lainnya. Dan berakhir pada Rasulullah SAW. Apakah begitu? tanya ke internet ni apakah beri sanaknya. Gampangnya mudah sangatnya Habib Muzi memberikan sanak ijazah kepada orang-orang awam mau orang kaput ketika apa ni mengaji bahasa Arab atau mana tanpa persyaratan dan bahkan hanya sekadar melalui internet sering beliau lakukan dah ke internet tak tahu siapa-siapa orang -siapa. oh, kapi tahu nak meretak ke apa mai nak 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 terima jazah pun perhatikan wahai para pembaca dengan begitu mudahnya Habib Muzi memberi ijazah kepada seseorang yang meminta isnadnya hanya melalui internet lantas mana kita ni Lantas apakah jika orang tersebut telah diberi ijazah oleh Habib Muzi bererti ia telah menguasai seluruh qiraah sab'ah al-Quran. Ha, oh, qiraah sab'ah ni payah. Dah. Ya, orang hak ngaji ni kan kan dia do, Nak klik daripada Mesir daripada gapo. Nak ambil sanak 10 7 10 payah dah. saja mana dak. Isi bro gapo tak leh leh ni. Payah. Tiba-tiba dia boleh ikut internet ngaji pada baca Quran tak betul gapo pun boleh sanak dengar Habib Muzin ni boleh kiraah sama'ah, kiraah -sama tujuh Dan juga menguasai seluruh fatwa dari empat mazhab pula dah. Seluruh riwayat hadis dari Imam Sama'ah, Imam tujuh. Ah dah. Sementara orang yang meminta tersebut siapakah dia tak tahu dah. Islam tidak tahu. Seorang alimkah dia? Belajar di mana? Tahu nahu sarah atau tidak dah? Menguasai ilmu usul fiqah atau tidak? Menguasai ilmu mustalah hadis ataukah tidak? Nah, menguasai fiqah empat mazhab atau tidak? Tak aje baca pun dah. Empat mazhab fiqah. Ah Habib Muzir sendiri apakah menguasai seluruh ilmu yang dicacahkan? Betul ke Habib Muzir ni? Kita tengok Habib Tok Gorio lah, Habib Umar tu baca Quran tu, oi, ke dia. Hmm, dah. Lajah dia masuk ke dalam Quran dah. Eh. Mengasihi tujuh qiraah ya dah. Eh. Mengasihi seluruh hadis-hadis yang oleh Imam Betul dah. Eh. Mengasihi seluruh fatwa dan kitab-kitab syarah empat mazhab. Ah, sangat alim kah Habib Muzir ni? Bahkan anda rasa nah, Mungkin tidak ada seorang yang lebih alim daripada Hazim Al Muzi di zaman ini nah. Pantas saja jika beliau digelari dengan Al-Alamah Al-Fahamah Patutlah orang gelar gitu dah. oh, Siapa kau Habis <laughs> sanak Nabi dah Kau orang tak kenal nah. Boleh jadi seorang tidak memiliki sanak akan Tetapi ia adalah seorang yang alim Sebaliknya percuma lah Punya banyak sanak jika masih saja mereka hadis-hadis yang lemah, apalagi tidak mengerti tata ilmu takhrir hadis, tak kerti. Percuma tak ada peredahan. Punya isnak sampai pada imam syafi'i. Tapi berdusta atas imam syafi'i. Dan juga berdusta atas nama imam hajar. Al-Hataminah. Percuma free tak ada dah Sia-sia. Punya isnad kalau membolehkan syirik beristighasah pada mayat. Percuma sia-sia lah. Punya banyak isnad kalau sering keliru dalam membicara ilmu hadis. Yang simple-simple. Gagal lah. Seterusnya. Percuma lah. Apa kata? Uh, tak ada faedah lah. Banyak, punya banyak isnat kalau tukang mencela para ulama' kerana ini bukan akhnaknya orang yang punya insanat. Percuma tak ada faedah lah. Uh, punya banyak isnat kalau menuduh para ulama' sebagai pendusta. Tukang menggunting perkataan para ulama' pada haji sendiri yang tukang gunting sebenarnya. Percuma tak ada faedah lah. Sia-sia uh, punya banyak isnat kalau menuduh para ulama' wahabi tidak punya isnat. Ya ini merupakan kedustaan yang sangat nyata setakat tertentu. Wallahu a'lam subhanakallahumma hamdika subhanakallahumma dika asyhadu an Assalamualaikum warahmatullahi